Yang saya kasihi pertama sekali pengurusi penganjur kita, Saudara Michael Sembuling, pengurusi PDM kita. Saya sebenarnya cukup terharu dengan Uncle Michael ini, sebab kadang-kadang saya bagi tahu dia rehat, tapi dia jiwa dia walaupun dalam keadaan dia tidak berapa sehat, tapi yang saya bangga ini jiwa dan semangat dia itu begitu kental dan kuat untuk sama-sama berjuang dalam parti warisan ini. Terima kasih banyak-banyak. Setiausaha bagian barisan pimpinan wanita wirawati yang saya tidak boleh sebutlah terlampau ramai, dan yang paling penting lagi tuan-tuan dan puan-puan para hadirin yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya ucapkan jutaan terima kasih khususnya di atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan yang sudi meluangkan masa pada malam ini untuk bersama-sama dengan kita pada malam santai pemimpin bersama rakyat yang dianjurkan pada malam ini, walaupun dalam keadaan cuaca agak tidak berapa menentu, keadaan basah, hujan. Tadi saya dalam perjalanan ke sini pun ada sedikit banjir di depan sana, jam perjalanan. Saya sudah timing, ingat boleh sampai, tapi ada berlaku sedikit jam di hadapan One Borneo tadi, mengakibatkan saya lambat sampai ke sini. Apapun saya ucap jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi bersama-sama kita pada malam ini, dan dan diharap pada perjumpaan pada malam ini sedikit sebanyak akan dapat menjawab dan menerangkan sedikit apa yang berlaku khususnya di negeri kita Sabah dan juga Malaysia pada keseluruhannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kita pun sudah sedia maklum bahwa Dewan Undangan Negeri telah pun dibubarkan. Walaupun baru dalam keadaan 2 tahun kita memerintah negeri Sabah, ini merupakan, kalau saya tidak silap dalam sejarah politik di negeri Sabah ini merupakan kali kedua di mana pilihan raya terpaksa diadakan dalam tempo tidak cukup 5 tahun. Kali pertama kalau saya tidak silap sewaktu zaman pemerintahan Parti Bersatu Sabah, di mana pada masa itu berlaku juga pergolakan politik di negeri Sabah pada masa itu, tetapi bukan dengan parti daripada Malaya, tetapi dua-dua daripada parti daripada negeri Sabah, hingga mengakibatkan Parti Bersatu Sabah pada masa itu terpaksa membubarkan Dewan Undangan Negeri dalam tempo yang tidak cukup 5 tahun. Jadi kali ini berlaku lagi sekali, mungkin dalam zaman yang berbeza, tetapi dalam situasi yang hampir sama, di mana keadaan terpaksa dibubarkan Dewan Undangan Negeri bagi membolehkan kuasa untuk memilih siapa yang selayak-layaknya menjadi kerajaan itu kita serahkan kepada rakyat. Dan inilah keberanian yang dilakukan oleh Yang Amat Berhormat Presiden Parti kita, walaupun berlaku ketidaktentuan politik yang melanda negeri Sabah, ialah mereka sebut bahwa kita pun tahu lawan kita sebut mereka ada 33. Dan kalau mereka ada 33 bermakna kita ada 32. Mananya mereka hanya ada kelebihan 1 kursi saja. Dan sebelum itu sewaktu pilihan raya yang lepas kita pun tahu keadaan keputusan pilihan raya juga menyaksikan keadaan HAM Parlimen atau HAM Dewan Undangan Negeri, di mana kita mendapat 29, Barisan Nasional mendapat 29, Patista mendapat 2 kursi dalam pilihan raya yang lepas. Jadi secara logiknya sepatutnya Patista yang pada masa itu berkempen kepada rakyat negeri Sabah, khususnya di kawasan pendalaman, coba meyakinkan para penyokong mereka bahwa peranan Patista pada masa itu, niat dan nawaitu mereka adalah untuk memastikan agar UMNO parti penjajah dapat dikeluarkan daripada bumi Sabah. Itu kampanye mereka. Kita pun tahu Datuk Dr. Jeffrey dalam Dewan Undangan Negeri pun bergaduh sama si Musa. Apa review dia bilang. Kamu pun nampak itu video. Jadi jelas pada masa itu Patista berkempen dan meyakinkan rakyat Sabah bahwasanya tujuan mereka untuk bertanding dalam pilihan yang lepas adalah untuk memastikan agar riwayat parti penjajah UMNO di bumi Sabah ini dapat ditamatkan. Jadi berlakulah pilihan raya dan mengundi, dan mengakibatkan disebabkan kempen mereka
ada rakyat yang percaya dan ada penyokong mereka yang yakin, mengakibatkan mereka menang 2 kursi. Jadi apabila mereka menang 2 kursi, mereka menjadi kuasa penentu pada masa itu. Walaupun mereka ada 2 kursi, mereka menjadi kuasa penentu. Kalau mereka pilih barisan, maka barisanlah memerintah. Kalau mereka pilih warisan, maka warisanlah yang akan memerintah. Secara logiknya sepatutnya kita ingatkan mereka akan bersama-sama dengan kita, karena kita juga mempunyai matlamat yang sama dengan mereka, yaitu ingin memastikan agar UMNO dan Barisan Nasional dapat kita keluarkan daripada bumi Sabah. Tapi apa berlaku? Pada ketika mereka boleh merealisasi impian untuk menamatkan riwayat UMNO, mereka memilih pula untuk membentuk kerajaan bersama dengan Barisan Nasional. Jadi maknanya apa? Pertama, mereka telah menipu para pengundi dan penyokong mereka. Karena itulah asas kenapa mereka undi Patista, karena mereka tidak mau lagi UMNO memerintah negeri Sabah. Betul atau tidak? Jadi nak dijadikan cerita, setelah dengan Barisan Nasional, mungkin takdir sudah tertulis oleh Tuhan. Apabila Jeffrey memilih untuk membentuk kerajaan bersama dengan Barisan Nasional, 6 pula daripada Barisan Nasional memilih untuk membentuk kerajaan bersama kita. Maka itulah yang berlaku. Ketidaktentuan tadi. Sehingga kan pada masa itu legitimasi siapa ketua menteri itu dipersoalkan. Berlakulah sehingga hari ini dibawa ke mahkamah. Jadi mau dipendekkan cerita tuan-tuan dan puan-puan, apabila berlaku lompatan kiri ke lompatan kanan, kanan lompat kiri, maka dalam tempo 1 tahun tadi berlakulah masuk keluar mahkamah. Dan dalam tempo 1 tahun, dipendekkan cerita, walaupunlah setelah yang amat berhormat ketua menteri ini disahkan oleh mahkamah bahwa dia adalah ketua menteri yang sah, tapi keadaan politik itu masih tidak menentu. Karena apa? Karena pada pilihan raya yang lepas telah menyaksikan bahwa jumlah nomor kursi yang dimenangi itu terlalu rapat, mengakibatkan keadaan politik negeri Sabah itu tidak menentu. Dan buktinya apabila bulan Julai tahun 2020, tahun ini, berlaku lagi lompatan ke sebelah. Termasuklah salah satunya yang bikin malu sepanggar ini, bikin malu kumpulan. Salah satunya ahli Dewan Undangan Negeri Inanam yang telah memilih untuk mengkhianati amanah dan undi yang telah diberikan kepada dia oleh rakyat Dewan Undangan Negeri Inanam ini, hingga mengakibatkan dia memilih untuk melompat dan memeluk orang yang sebelum ini dalam ucapan dia. Bukan saya cakap, dia cakap bahwa si Musang ini perompak dan pencuri. UMNO Barisan Nasional perlu ditamatkan riwayatnya. Jadi kita pun tadi, saya termasuk saya lah, macam si Saleh sebut, yang lebih kosiasar sibuk di Karambunai. Tapi oleh karena saya parlemen, saya datang sini, saya tolong campaign untuk dia. Kalau tuan-tuan ingat dulu dia mula-mula berucap, nama saya Azhar, nama saya Kenny, sorry, nama saya Kenny Chua. Lepas itu dia bilang saya tidak payah berucap panjang, saya berada saya dan Tuan Ajis lah yang tolong explain kenapa kita perlu tolak kamu. Saya tadi mau putus urat berucap campaign untuk dia, kambing betul dia pergi lompat pula pergi sampai. Jadi tuan-tuan, ketidakstabilan ini telah mengakibatkan keadaan politik di negeri Sabah ini menjadi tidak menentu. Sehingga yang saya sebut tadi, bulan Julai tadi, baru-baru ini, berlaku lompatan ke sebelah. Si Musa cakap dia ada 33. Jadi bermakna kalau dia ada 33, kita ada 32. Mananya dia hanya ada kelebihan 1 kursi. Jadi bila melihat kepada skenario ini, sudah 2 kali berlaku lompatan, mengakibatkan berlaku perubahan ketua menteri dalam keadaan sedemikian rupa. Yang amat berhormat ketua menteri
Presiden parti kita merasakan this is not good for Sabah. Once and for all, dia cakap lebih baik kita serahkan mandat ini daripada dingdong begini. Sekejap lompat kiri, sekejap lompat kanan. Sebenarnya kita pun boleh buat. Contohlah, ini contoh. Si Musa angkat sumpah lah. Okeylah, dia ada 33. TYT bilang, Musa kau angkat sumpah. Angkat sumpah lah. Saya Musa Aman mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri. 2 hari selepas itu, lompat 2 orang lagi balik pergi Datuk Syafiee. TYT bilang, Syafiee datang balik. Datang ke sini balik, kau angkat sumpah. Syafiee pun angkat, saya Syafiee Abdal angkat sumpah sebagai Ketua Menteri. Musa tidak puas hati, pucuk lagi, lompat lagi 3 orang. TYT bilang, Musa kau angkat sumpah lagi, kau balik. Jadi apa berlaku sama Sabah ini? Bila keadaan berlaku begitu, yang membimbangkan kita, ada pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab akan mengambil kesempatan di atas perpecahan orang Sabah, dan akhirnya itulah yang berlaku sejarah politik Sabah. Apabila USNO bergaduh dengan PBS, UMNO masuk ke negeri Sabah dan menjajah kita. Kita balik kepada sejarah. Maka ini tidak baik untuk Sabah. Makanya kita ambil keputusan yang amat berhormat Ketua Menteri mengambil keputusan yang berani. Walaupun mereka cakap apa warisan buat 2 tahun, tapi keberanian yang amat berhormat Ketua Menteri, Presiden parti kita, daripada memberikan kuasa memilih siapa Ketua Menteri ini, kita serahkan kepada katak-katak ini. Lebih baik saya serahkan kuasa memilih ini kepada rakyat, kerana tidak ada hakim yang layak memilih kerajaan yang sah di negeri Sabah melainkan rakyat negeri Sabah. So itu realiti dia. Jadi kita menyerahkan nasib kita kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ada di hadapan ini. Kamu akan berhadapan dengan kertas undi, dipilih. Kamu telah merasa kenikmatan kami dalam tempoh 2 tahun. Benar. Kalau mau ditanya apa yang kami telah buat, mungkin tidak banyak. 2 tahun, tuan-tuan. Budak yang baru lahir pun dalam tempoh 2 tahun belum tentu boleh bercakap. Panggil mama bapaknya mungkin boleh. Betul ke tidak? 2 tahun. Memang kita mengakui tidak banyak. Selain daripada isu pergolakan politik dalam tempoh 1 tahun, daripada bulan Mei tahun 2018 sehinggalah Oktober tahun 2019 keluar masuk mahkamah. Orang cakap dalam tempoh 1 tahun. Takkanlah tidak boleh buat kerja? Ya memang boleh kita buat kerja dalam tempoh 1 tahun pertama. Tapi perlu diingat, apabila berlaku ketidaktentuan, legitimasi Ketua Menteri dipersoalkan, apa berlaku? Kaki tangan kerajaan menjadi confused. Sebab mereka tidak tahu ini siapa Ketua Menteri ini. Nanti sokong Syafiee, si Musa Ketua Menteri, mati kita. Sokong si Musa, nanti Syafiee Ketua Menteri, mampus juga. Jadi akhirnya setiap polisi dasar yang kita mau bawa dan ubah mempunyai sedikit cabaran dan rintangannya. Bukan apa, sebab kaki tangan kerajaan ini pun kita perlu paham kekangan mereka, masalah mereka. Sebab mereka ada perasaan takut. Sebab kalau kamu tuan-tuan tahu, kenal sewaktu pemerintahan UMNO dulu, siapa-siapa pegawai kerajaan yang memberi kerja sama Datuk Syafiee, padahal masa itu sama-sama juga UMNO, pegawai-pegawai kerajaan itu masuk peti sejuk gitu, diesbokkan. Siapa pemimpin sambut Datuk Syafiee di airport Kota Kinabalu saja, masa zaman UMNO. Si Hazan tahu nih, kami dulu UMNO, ini si Saleh pun UMNO. Saya dulu ketua pemuda UMNO. Siapa sambut Datuk Syafiee di airport, ditulis nama. Lepas itu diamar, dibagi amaran. Bayangkan, mengakibatkan tuan-tuan, pegawai kerajaan pun takut. Jadi itulah sebabnya bila berlaku tahun pertama itu, untuk kita membuat sesuatu perubahan dari segi polisi kerajaan itu agak sukar. Kerana macam saya sebut tadi, legitimasi Ketua Menteri itu dipersoalkan. Jadi mengakibatkan penjawat-penjawat awam, GLC yang ada di Sabah ini menunggu. Sehinggalah Oktober tahun 2019, apabila mahkamah menetapkan bahawa Datuk Syafiee adalah Ketua Menteri yang sah, barulah nampak sedikit pegawai kerajaan tadi ada, orang bilang, kelegaan. Kerana ada jelasnya siapa yang sebenarnya
kerajaan yang sah. Tapi apa berlaku? Oktober tahun 2019, Oktober, November, Desember, keadaan sudah mula stabil, kita mula naik. Januari 2020, apa berlaku? Siapa tahu? COVID. COVID-19, coronavirus, itu yang kamu pakai mask hari ini. Yang saya selalu cerita, kalau zaman dulu kamu nampak orang di sebelah pakai ini mask, lari kita. Kamu tahu kenapa? Takut TB. Kan? Lari kita. Wih, penyakit orang di sebelah ini lari aku. Sebab nampak dia pakai mask. Sekarang terbalik. Siapa orang jalan tidak pakai mask, duduk di sebelahmu takut, lari. Nanti bawa coronavirus. Jadi perubahan, itu yang saya sebut tadi. Apabila Januari berlaku, coronavirus melanda dunia. Pada ketika kita coba fokus untuk membantu rakyat yang terjejas disebabkan COVID, Januari, Februari, Mac, baru 3 bulan mau fokus memikir bagaimana cara untuk membantu rakyat yang terkesan oleh COVID ini. Sebab ada yang terpaksa berkurung di rumah. Kamu pun tahu, waktu COVID, sampai sekarang pun masih kita ini dikurung. Waktu COVID mula-mula dulu, tidak boleh keluar rumah. Betul kan tidak? Boleh keluar rumah kalau beli beras sama ikan. Tapi realitinya kita dikurung dalam rumah. Karena apa? Karena kita mau memastikan agar rantaian COVID itu diputuskan. Jadi bila keadaan itu berlaku, pintu negara ditutup. Pelancong luar tidak boleh masuk. Jangan cerita pelancong luar di Sabah, pelancong dari Semenanjung masuk Sabah pun tidak boleh. Betul kan tidak? Ditutup pintu, langsung tidak boleh masuk. Mengakibatkan pelancong tidak ada. Bila pelancong tidak ada, ekonomi memang garanti turun. Betul kan tidak? Tidak cukup dengan itu. Pelabur mau masuk sini tidak boleh, sebab dia pun tidak boleh keluar dari negara dia. Jadi bila pelabur tidak masuk di negeri kita, juga akan menjejaskan ekonomi. Ketiga, import dan ekspor tidak boleh dilakukan. Barang kita mau ekspor keluar pun tidak boleh. Banyak ikan-ikan waktu PKP. Ramai orang yang tangkap ikan datang jumpa dengan kita. Datuk mau sumbang ikan. Kenapa? Tidak boleh ekspor. Jadi kau bagilah sama rakyat kita. Percuma. Jadi itu kesannya PKP tadi. Jadi dalam kita untuk membantu rakyat, coba membantu memastikan agar yang terkesan ini dapat dibantu. Agar dapur mereka berasap. Bulan Mac berlaku bukan sejak COVID-19, COVID politik melanda Malaysia. Kamu tahu kan, bulan Mac siapa berlaku? Kerajaan Perikatan Nasional mengambil alih Kerajaan Persekutuan. Berlaku pergolakan di sana dulu. Berlaku pergolakan di Semenanjung, akhirnya Perikatan Nasional menjadi kerajaan. Jadi dalam Parlimen Agung sudah nasihatkan. Saya Agung cakap berharap agar para pemimpin di Malaysia ini fokus kepada membantu rakyat. Karena dalam pandemik COVID-19 ini ramai rakyat yang terkesan. Maka Agung nasihatkan pada masa itu, dia cakap jangan heret rakyat ke kancah politik yang tidak menentu. Agung cakap dalam Parlimen, saya di sana sebab saya ahli Parlimen. So kita pun okeylah. Ketepikan perbezaan politik, kita fokus kepada membantu rakyat, termasuk kita di Sabah. Masa itu kita sudah nyatakan bahwa Kerajaan Sabah akan bekerja sama rapat dengan Kerajaan Persekutuan, walaupun berubah kerajaan di sana, tetapi atas dasar kerajaan dengan kerajaan, kita akan memberi kerjasama. Buktinya, Kerajaan Negeri Sabah menyumbangkan pergi PDRM 1 juta, pergi Kementerian Kesihatan 1 juta, pergi Rela 1 juta, pergi pendidikan 1 juta. Kerajaan negeri bantu keuangan agensi-agensi persekutuan di negeri Sabah. Sebab kenapa? Sebab kita bagi tahu G2G, kerajaan dengan kerajaan, kita berhadapan dengan masalah COVID pandemic 19. Patutnya kita ketepikan. Apa yang telah berlaku di Semenanjung, Agung sudah nasihatkan jangan heret rakyat. Tetapi apa mereka lakukan?
bermula Mac 2020, maka bermulalah adegan episode tawar-menawar. Kamu tahu kan? Bukan Netflix. Adegan tawar-menawar. Mulanya yang ditawar ini ahli-ahli parlimen. YB Munduida pun sudah buat laporan polis. Nomor teleponnya ada. Bukti kita serah. Sampai hari ini tidak ada keputusan siasatan. Mula-mula kami ditawar, tuan-tuan. Kami ini boleh memilih untuk jadi jutawan segera kalau kami tidak memikir soal amanah dan juga undi kepercayaan yang tuan-tuan berikan waktu pilihan raya yang lepas. Saya boleh memilih jadi jutawan segera. Sila 8 bulan masih lagi saya menteri hari ini. Tapi kita berbalik kepada asas kenapa warisan lahir di negeri Sabah ini. Coba tanya diri tuan-tuan dan puan-puan. Kita pusing Sabah dulu. Tuan-tuan pusing Sabah di Sepanggar ini dulu, di Inanam ini dulu. Kenapa tuan-tuan memberi sokongan yang kuat dan padu kepada kita dulu? Warisan Parlimen PKR di peringkat Dewan Undangan Negeri. Kerana pada masa itu kita merasakan bahwa 26 tahun UMNO memerintah Sabah, apa yang kita dapat? Rakyat Sabah yang paling miskin di Malaysia. Itu yang kita dapat. Maka semangat tadi berkobar-kobar. Tuan-tuan pun tahu kami para pemimpin warisan ini, saya termasuk salah satunya, tidur dalam peluk habis PRM 14 hari. Bila keluar dari lokap semua badan biru sebab tidur atas lantai. Biru, bila tengok semua di tempat tulang ini habis biru. Tapi tidur di dalam lokap 14 hari tidak melunturkan semangat perjuangan kita. Pada masa itu lagi kami sudah ditawarkan. Tanya Datuk Peter, masih hidup dia. Ditawarkan masa itu, masa kerajaan itu memerintah. Tapi kita tidak gentar dan tidak mundur walau seinci. Kita dihina, dicaci, dimaki. Tetapi sebagaimana saya sebut, kita tidak mundur walau seinci. Jadi kita ingat apabila kita berjaya membuat perubahan, walaupun pada masa itu dalam keadaan ialah tidak sepatutnya dan tidak yang kita inginkan, cara kita menjadi kerajaan di negeri Sabah. Saya selalu berpikiran positif, tuan-tuan dan puan-puan. Apa yang berlaku ini kalau kita fikir secara positif, mungkin ini takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemenangan kita pada hari itu, rakyat mungkin ada sebahagian yang masih tidak yakin dengan yang mereka sebut parti kecil ini. Ingat dulu waktu warisan mula, oh dia bilangnya ini parti kapal, ini perahu kecil ini, parti nyamuk saja. Ini parti nyamuk, tidak payah risau. Ini hanyut ini, kompom dia bilangnya. Keputusan pilihan raya kompom warisan. Hanyut dengan kapal-kapalnya. Nah, baru kau tahu. Dia cerita nyamuk, dia lupa nyamuk. Kalau nyamuk Aedes, gigit sama kau Aedes, denggi, boleh mati, tuan-tuan. Betul ke tidak? Walaupun kecil. Mereka lupa akan suara rakyat dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan yang Maha Esa. Jangan underestimate. Orang Sabah bukannya bodoh. Orang Sabah tidak semacam dulu. Tuan-tuan kita, ayo kita imbau kembali sejarah. Tadi saya sebut tentang apa berlaku apabila USNO dengan PBS bergaduh berbalak. Ini saya selalu sebut. Kemasukan UMNO ke Sabah pun sebab orang Sabah yang panggil. Suka atau tidak, kita yang panggil mereka. Dan kenapa pada masa itu kita panggil mereka? Ingat balik sejarah itu kepada anak muda yang ada di sini. Mungkin masa itu saya masih lagi di sekolah menengah. Apa berlaku pada masa itu? Kita berpecah. Pantai Timur, Pantai Barat terasing, terpisah dari segi apa? Dari segi ideologi politik. Bumi Putra Islam dengan Bumi Putra bukan Islam, kita bergaduh berbalah. Bangsa di Pantai Timur dengan bangsa di Pantai Barat bergaduh berbalah. Itu yang mengakibatkan disebabkan kita berbalah, tuan-tuan dan puan-puan. Sejarah telah membuktikan apabila kita bergaduh berbalah,
orang akan mengambil kesempatan terhadap perpecahan kita. Maka UMNO melebarkan sayapnya ke negeri Sabah. Dan masa itu orang Pantai Timur panggil UMNO karena apa? Karena pada ketika itu, oleh kerana berlaku perbalahan di antara kita sama kita, dan pada orang Pantai Timur merasakan sudah tidak ada pati. Masa itu USNU sudah tidak bermaya. Berjaya sudah ditolak sebab memberikan labuan kepada wilayah persekutuan. PBS pada ketika itu hanya nampak, pada masa itu hanya berat kepada orang-orang di kawasan pendalaman. Mengakibatkan orang Pantai Timur rasa terpinggir. Jadi orang Pantai Timur melihat keadaan ini, maka mereka memikirkan bagaimana cara untuk memastikan agar etnis Sabah ini dapat disatukan. Maka kita melihatlah kepada Pati di sebelah sana. Kenapa kita pilih UMNO? Sebab UMNO telah memerdekakan tanah Melayu. Mereka telah memajukan semenanjung Malaysia. Jadi kita ingat, dengan pengalaman yang UMNO ada pada masa itu, dengan harapan apabila mereka masuk ke Sabah, bukan saja mereka dapat menyatukan kita rakyat Sabah yang berbalah pada masa itu, tetapi setidak-tidaknya mereka selaku parti yang berpengalaman, setidak-tidaknya dapat membantu membangunkan Sabah. Orang bilang duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Tapi apa berlaku? Macam si Bung cakap, harapan setinggi gunung. Musik. Berkecaya apalah. Si Bung cakap, harapan kita untuk mereka membantu kita, memajukan kita, menyatu padukan kita. Tapi apa yang berlaku? Bukan saja kita makin berpecah, tetapi orang Sabah makin miskin. Hasil masul kita mereka bawa di sebelah sana. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebab itulah warisan lahir di bumi Sabah. Bila warisan lahir di bumi Sabah, apa isu yang mereka mainkan? Oh, warisan Pati PTI. Tuan-tuan, warisan ini umur baru 2 tahun, berapa tahun? Tahun 2016. Baru berapa tahun umur dia? Memerintah pun baru 2 tahun. Berapa tahun Sabah ini menghadapi masalah pendatang asing tanpa izin? Baru 2 tahun? Ya. Coba kamu jawab dulu. Baru 2 tahunkah kita menghadapi masalah pendatang asing tanpa izin? Tiba-tiba warisan jadi peternak padi, kambing. Jadi dimainkan sentimen. Ditakutkan masyarakat keluarga kita, masyarakat KDMA. Kalau warisan memerintah, maka PTI. Perasaan atau tidak? Saya minta khususnya keluarga kita, rakan-rakan kita, masyarakat KDMA. Perasaan atau tidak? Setiap kali pilihan raya ingin diadakan di Sabah, isu tuntutan Filipina ini tetap 200% selalu keluar. Kamu tahu kenapa? Sebab kita ditakut-takutkan. Ditakut-takutkan supaya make sure kita bergantung sama Malaya. Kalau kamu tidak bergantung sama Malaya, nanti Filipina ambil ini Sabah. Saya ingin nyatakan kepada orang-orang Sabah pada malam ini. Saya tahu ini live, Tan Sri Mahyudin pun ada di Sabah. Bahwa parti warisan akan bertindak tegas. Bahwa Sabah kita akan pertahankan. Kita tidak akan mau tuntutan terhadap Sabah ini perlu dihentikan serta-merta. Sabah bukannya negeri ataupun yang wilayah sebahagian daripada Filipina. Kita telah dimerdekakan sejak tahun 1950 berapa tuh? 63. Tanpa bersemangat berucap. Mahyudin ada di sini. Arif Aman pernah menjadi menteri luar. Berapa tahun? 9 tahun. Apa dia buat? Forum. Ini Bapak Forum Malaysia Negeri Sabah, Arif Aman lah. Sikit-sikit forum. Tuntut Malaysia Agreement 63. Kita anjurkan forum. Sudah anjur forum, antar memorandum sama Perdana Menteri. Sudah antar 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan tidak ada keputusan. Kita anjur forum lagi 1 kali. Forum lagi.
Bapak Performan Malaysia. Apa riset dia? Daripada 21 tuntutan saudara, tuan-tuan dan puan-puan, berapa yang si Alifah bawa ke negeri Sabah? ISO. Kalau Hindi cakap yelle. Yelle. Pakistan sifar. Kosong. Warisan 2 tahun, tidak ada forum, tapi kita duduk dengan mereka, desak mereka, ini hak kami, pulangkan hak kami. Dalam tuntutan perjanjian Malaysia 63, 2 tahun 17 kita bawa balik. Tinggal 4 yang major lagi kita akan tuntut. Dan insya Allah dengan mandat yang lebih besar, saya yakin kalau 2 tahun kita boleh bawa 17, bagi warisan mandat yang lebih kuat, kita akan tuntut yang 4 ini. Tidak ada forum. Saya mau kasih tahu sama Anifah Aman, tidak ada forum. Ini bila Perikatan Nasional memerintah, apa jadi? Kalau dulu waktu PH, setidak-tidaknya yang mempengurusikan jawatan kuasa itu Perdana Menteri, yang mempunyai kuasa pemutus. Perikatan Nasional memerintah dimansung ganti sama jawatan kuasa, lantik si Maximus jadi Menteri Al-Hewa Sabah Sarawak. Apa agensi yang ada tempat si Maximus ini? Yelle. Pejabatnya pun kita tidak tahu di mana. Oh, kita akan selesaikan isu MA63 dalam 6 bulan. Berapa bulan sudah PN memerintah? Siapa tahu? Bulan Mac? 5 bulan. 1 bulan lagi. Kita tunggu. Dia bilang dalam tempo 6 bulan akan diselesaikan. Semua tuntutan Malaysia Agreement akan diselesaikan oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Sudah 5 bulan. One moment. Kita 2 tahun 17. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah yang kita sebutkan. Jangan percaya dengan ungkapan ahli-ahli parti politik ini. Jangan percaya pada ucapan, tapi lihat dan nilai kepada tindakan mereka. Itu yang lebih ikhlas dan lebih nyata. Contohlah kita di Sepanggar ini. Dulu ya benar, kita sebut, kita bagi tahu bahwa isu tanah, penguartaan kampung-kampung kita akan perjuangkan. Dan saya ada sebut, ya betul, dalam tempoh 100 hari kita akan wartakan. Masa itu tahulah kita pembangkang, kita tahu proses. Berucap bersemangat, kita sebab terlalu lama tunggu. Betul atau tidak? Jadi ingat, ini bila kita jadi kerajaan, dalam tempoh 100 hari, bolehlah diselesaikan. Apalagi kau berucap macam 100 hari bagi kami kerajaan. Jadi ingat, ini senang. Jadi ketua menteri bagi tahu jabatan tanah warta. Rupa-rupanya ini banyak pula prosesnya. Itu yang memakan masa. Rupanya ada sudut undang-undang, polisi. Contohnya macam kalau ada tanah perikanan, jabatan perikanan yang punya. Untuk kita warta kampung itu, jabatan perikanan perlu melepaskan pegangan ke atas tanah itu. Jadi untuk perikanan melepaskan pegangan mereka memerlukan masa. Ada mesyuarat, ada pandangan daripada pegawai-pegawai dan sebagainya. Dan apabila telah diputus oleh kementerian setuju untuk dilepaskan, maka diserahkan balik kepada jabatan tanah. Apabila jabatan tanah sudah pegang balik itu tanah, setiausaha hasil bumi perlu juga mungkin menilai itu tanah. Jadi untuk setiausaha hasil bumi untuk menilai pula itu tanah memerlukan masa. Selepas itu diserahkan balik kepada jabatan tanah perlu mesyuarat lagi dan sebagainya. Jadi ini prosesnya memakan masa. Tetapi setidak-tidaknya tuan-tuan, walaupun mungkin dalam tempoh 100 hari tidak dapat ditunaikan, tapi setidak-tidaknya bukti yang nyata kita telah wartakan 13 kampung yang telah menunggu lebih 30 tahun di Sepanggar ini. Kalau tidak ada pilihan raya ini sebenarnya banyak lagi. YB Azhar pun telah sebut tadi, saya saksi, dia saksi. Ada banyak lagi di Inanam nih, yang sebenarnya dalam proses penguartaan macam saya sebutkan tadi, ada lagi few details yang perlu diselesaikan. Agensi melepaskan, jabatan tanah perlu membuat laporannya, setiausaha hasil bumi perlu menyokongnya, dan barulah proses penguartaan itu boleh dilakukan. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, ingin saya nyatakan komitmen kerajaan warisan, kita akan pastikan
kampung-kampung yang telah lama menunggu pewartaan akan kita wartakan jika rakyat memberikan mandat kepada kita. Dan kita telah buktikan pemberian geran-geran tanah telah diberikan. Ini tidak bohong. Mereka isukan, oh kita bagi warta kosong. Tengok ini fitnah yang mereka lakukan. Biar gambar bicara, tuan-tuan. Berapa ramai yang telah memegang, ada yang cerita bahwa yang memohon itu tanah datuk dia. Sekarang cucu dia yang mengambil itu geran. Mana kau punya anak, kau punya datuk sudah meninggal. Tidak sempat si datuk menengok geran tanah dia. Bayangkan puluhan tahun menunggu. Dan kita telah janjikan dalam manifesto kita akan masuk communal title, kita akan serahkan tanah-tanah yang telah lama dipohon oleh rakyat negeri Sabah ini. Dan hari ini kita telah nampak dengan nyata. Dan dia bagi, ini bukan masa pilihan raya. Sebelum pilihan raya pun dia pusing Sabah sudah. Memang sudah bagi. Tapi gara-gara pandemik politik, mengakibatkan Dewan Undangan Negeri dibubarkan. Tapi oleh kerana jadual sudah disusun atur, maka program itu diteruskan. Tiba-tiba ada pula cacing kepanasan. Oh, kita akan lapor penerima-penerima grant ini kepada SPRM, sebab menerima grant. Rakyat menerima grant tanah mereka, disuruh lapor pergi SPRM. Gila atau tidak gila, tuan-tuan? Punya lama tunggu, mau dilapor pergi SPRM. Jadi tuan-tuan dan perempuan, sebab itu saya sebut jangan percaya dalam kempen-kempen ini. Tengok kepada tindakan mereka. Setidak-tidaknya warisan, cuba sedaya upaya dalam banyak rintangan yang kita hadapi. Setidak-tidaknya komitmen kita untuk merealisasikan apa yang kita telah janjikan itu terbukti nyata. Hari ini yang amat berhormat Ketua Menteri mengeluarkan kampung-kampung dan memberikan geran-geran. Tidak cukup dengan itu. Apa janji kita? Kita akan sediakan buka peluang-peluang pekerjaan kepada anak-anak muda. 2 tahun. Dengan cabaran politik yang tidak menentu, pandemik COVID yang berlaku, setidak-tidaknya dalam tempo 2 tahun, 4 kilang telah berjaya kita buka di negeri Sabah, menunjukkan bahawa komitmen kita untuk mengindustrikan Sabah ini berada dalam landasan yang betul. Kita pengeluar minyak kelapa sawit terbesar di Malaysia, tuan-tuan. Kamu tahu ini? Ladang Felda terbesar bukan di Pahang, tempat bosku. Oh, orang kenal bosku. Ladang Felda terbesar bukannya di Semenanjung Malaysia, tetapi ladang Felda yang terbesar letaknya di negeri Sabah. Maci-maci pergi pasar ataupun pergi survey, pergi Giant. Bila kamu beli minyak, minyak apa yang kamu beli? Masak. Sebelum ini, cap buru. Apa lagi? Rusa. Angsa. Rusa. Helang. Sri Murni. Helang. Apa lagi? Helang. Sawit, helang. Makcik jangan percaya cakap saya. Kamu pergi Giant, tengok belakang dia, tengok mana kilang dia. Tengok kilang dia di mana. Kilang dia semua di sana. Sedar atau tidak, hasil minyak sawit mentah kita diekspor bulat-bulat pergi sebelah. Sebab itulah Selangor, Pulau Pinang, Johor, banyak kilang. Itu yang orang Sabah pergi sana bekerja. Sebab kilang tidak ada di Sabah. Kita punya minyak, kilang buka di sana. Bukan saja minyak kita dorang import, orang Sabah sekali import pergi sana kerja. Sampai orang-orangnya. Betul kan tidak? Sabah sini ada keluarga kerja di Semenanjung, coba angkat tangan. Nah, kau tengok. Kita punya minyak. Bukan minyak saja import, orang pun import. Jadi itu sebabnya yang amat berhormat Ketua Menteri kita merasakan something must be done in Sabah. Kita kena berhenti mengekspor orang-orang kita bekerja di Semenanjung Malaysia. Bagaimana caranya? Industrikan Sabah ini. Apa yang kurang di Sabah? Minyak kelapa sawit. Nah, kita cerita minyak kelapa sawit. Disandakan kita ada minyak masak jenama gold.
Di Tawau kita ada minyak masak jenama bes. Di Keningau kita ada minyak masak jenama onsoy. Yang kerja di kilang ini orang-orang anak-anak muda Sabah. Bukannya orang Pahang. Sebab itu bila kita menjadi kerajaan, Ketua Menteri cakap, jangan ekspor semua kita punya minyak mentah. Tinggalkan separuh di Sabah. Buka kilang-kilang kita. Alhamdulillah, 2 tahun 3 kilang minyak masak telah berjaya kita buka. Dan saya yakin, berikan masa kilang ini beroperasi. Saya yakin dan percaya kilang-kilang ini akan mampu bersaing dengan kilang-kilang yang dibuka di Semenanjung Malaysia. Sekali lagi saya sebut, janganlah nilai kilang itu sekarang. Orang baru lahir pun tidak boleh lari dalam tempo. Tuan-tuan dan puan-puan, anak yang kecil bila dia mula mau berjalan, dia akan jatuh. Apa kita buat dengan budak ini? Oh, ini budak anda boleh pakai, tendang dia, buat yang baru. Begitu kan? Tidak. Tidak. Apabila kanak-kanak sudah mula mau berjalan, dia jatuh, angkat dan pimpin dia. Kita kena sabar dengan dia. Jangan letak, jangan putus harapan dengan dia. Bawa tangan dia, teruskan bawa dia jalan. Dia jatuh lagi. Jangan tendang dia. Jangan dulu buat yang baru. Angkat dia lagi. Pimpin tangan dia. Dan insya Allah saya yakin sampai masa dan ketikanya budak ini bukan hanya boleh berlari, boleh berjalan, tetapi dia mungkin satu hari boleh berlari dan lebih laju daripada apa yang ada di sebelah sana. Kita kena fikir yang logiknya, tuan-tuan. Sebab itulah kita ini di Sabah, jangan sekali-kali kita dipecahkan oleh isu kaum bangsa dan agama. Abang ipar saya orang dusun Tamparuli, masih lagi keluarga dia orang Kristian. Satu lagi kakak saya pun hairan juga. Saya punya kakak ini balik-balik pilih dusun. Pilihlah sekali-sekala Pakistan kah? Asal kawin pilih dusun. Yang satu lagi kawin dusun papan. Begitu juga keluarga masih Kristen, tapi kita tidak menjadi masalah. Christmas, abang ipar saya keluarga dia sambut Christmas, kami pun Merry Christmas juga, tidak menjadi masalah. Hari raya mereka pula datang ke rumah saya, selamat hari raya, maaf saya dan batin. Ada gaduh kan? Tidak ada gaduh, tuan-tuan. Tapi yang kita ditakutkan ini, PTI. Kalau warisan pemerintah habislah PTI. Tuan-tuan dan puan-puan, tengok keikhlasan yang amat hormat Ketua Menteri. Ini kadang-kadang saya sebut ini sebab kadang-kadang saya sebab dan saya sedih tengok dia. Kenapa saya tidak sedih? Dihina dia, lahir di Tawi-Tawi. Masa dia UMNO tidak ada itu. Timbalan Menteri Dalam Negeri, Timbalan Menteri Pertahanan lagi. Yang lahir di Tawi-Tawi ini dilantik Timbalan Menteri Pertahanan. Lahir di Tawi-Tawi lah, keluarga orang Filipina lah, Pilak lah, PTI lah. Tapi tengok apa dia buat. Dia pergi kawasan Tambunan, Keningau, Pensiangan, Nabawan. Apa dia buat? Dia bagi geran-geran tanah kepada keluarga saudara-saudara kita, rakan-rakan kita yang berbangsa KMR. Dia tidak tengok suku kaumnya. Dia tidak tengok bangsanya. Itu yang dia sebut. Bila dia pergi sana lawat, ada gereja yang usang, dia tengok. Kenapa gereja begini usang? Datuk Seri, inilah kami punya kekangan. Saya luluskan 2 juta, buat kamu punya gereja. Dia tidak tengok pasal bangsa, dia tidak tengok pasal agama. Karena apa? Kerana dia bagi tahu saya adalah Ketua Menteri untuk rakyat negeri Sabah, bukannya Ketua Menteri untuk orang sempurna. Jadi menilai pemimpin ini, tengok, jangan ucapan dia, tindakan dia. Dia pergi Nabawan, dia pergi Pensiangan, dia pergi Kota Marudu, bagi geran tanah. Bukan dia kasih sama orang-orang Bajau saja. Betul ke tidak? Biar gambar bicara. Jadi kita ini, tuan-tuan, sebab itu saya sebut sekali lagi. Untuk orang luar memecah belakan kita, dia akan main isu kaum. Dia akan main isu bangsa. Dia akan takut-takutkan kita dengan Filipina. Yakinlah. Tuan-tuan dan puan-puan, yakinlah. Kerajaan warisan lahir di Sabah, kita akan pertahankan negeri Sabah. Tidak kira apa yang menimpa kita, insya Allah.
Tapi syarat formula dia tidak ada lain, tidak bukan. Hanya penyatuan dan kesatuan. Itu formula dia. Yakinlah kalau orang Sabah ini bersatu, mereka akan rasa takut dan gentar dengan mereka. Dengan kita. Jangan kita, tuan-tuan, orang cakap, kenapa lah warisan tidak ikut sama PN ini? Kenapa kita tidak ikut? Tuan-tuan, kamu tahu berapa sekarang PN di Sabah, di Semenanjung Malaysia? Baru-baru di Baundi. Berapa dia dapat? 111. 111 daripada 222. 50-50. Bahasa Inggris cakap. 50-50. Kamu ingat kenapa Tan Sri Mahyudin datang hari ini pergi sini? Rasa-rasa kenapa? Gentar. Selain daripada hasil kita, mereka sekarang menghadapi masalah. Tuan-tuan, pandemik COVID. Nah, ada duit, bosku di sana. Mau cari ini, oleh karena kita pegang sini, macam mana mau ambil ini? Betul. Sana ekonomi tidak bagus. Sebab itu datang sini. Ini, tuan-tuan, hasil kita banyak. Maka dengan itulah pilihan raya kali ini bukan soal saja mau melihat siapa yang menjadi kerajaan, tapi jauh lebih penting, inilah saat dan ketikanya kita pertahankan hasil-hasil kita. Jangan dijajah lagi. Kami ditawarkan juta-juta ini, tuan-tuan, melalui tauladan, betul kan tidak? Ini kadang-kadang dia bilang pemimpin ini pandai cakap saja, wah, orang juga tidak buat ini. Tapi kami telah buktikan. Wapati ini, pemimpin-pemimpinnya telah membuktikan kepada rakyat negeri Sabah, walaupun ditawarkan dengan lumayannya, dengan jawatannya, tetapi alhamdulillah daripada 21 ahli Dewan Undangan Negeri, termasuk YB Azhar salah satunya, 9 ahli parlimen, tidak seorang pun yang menjual maruah mereka kepada pihak sebelah. Ditawarkan, bukan sedikit, tuan-tuan. Kamu tahukah kalau ditawarkan begitu banyak? Lagi-lagi kalau kereta kita gantung 4 bulan di bank. Saya kasih tahu sama kamu, ditawarkan bank mau tarik kereta, nampak itu duit, saya kasih tahu sama kamu, itu iman boleh goyang. Betul kan, Ti? Wih, kalau ada masalah kita banyak. Elektrik mau kena putung air, mau putung gantung kereta, tiba-tiba tawaran datang. Bosku, boleh goyang. Betul kan, Uncle? Ini Uncle pun nampak itu barang lurus itu, Uncle. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, para pemimpin warisan ini bukannya bangsawan. Kami ini bukan kaya pun. Kalau tuan-tuan kenal para pemimpin parti warisan ini, YB Azalinanya, YB Saripudinnya, YB Bencongnya, bukannya orang kaya, tuan-tuan. Masih lagi pakai kereta Honda City. Betul. Yang kereta saya pakai bukan kereta saya, kereta kerajaan warisan harta. Free. Pakailah free. Kita bukannya kaya-kaya, tapi setidak-tidaknya walaupun kami bukan kaya, tapi nilai dan maruah kami tidak mudah untuk dibeli. Jadi kalau pilihan raya sudah datang ini, kalau mereka sanggup beli juta-juta, mananya apa? Keterdesakan mereka untuk mengambil kuasa ini cukup tinggi. Makanya saya ingin bagi tahu awal-awal, bagi mereka-mereka yang dompetnya kecil, kasih besar. Betul. Pakcik, kau punya dompet, kasih besar. Standby. Nah, tadi baru dia cakap, 1 kontainer mau diantar. Itu pun dia nampak logo warisan, dia mundur. Mananya apa? Mananya mereka terdesak untuk mendapat sokongan rakyat melalui proses beli.
Jadi kita ini, tuan-tuan, macam saya sebutkan, saya ulang sekali lagi. Kami telah membuktikan dengan jutaan pun tidak mundur. Tapi pilihan raya kali ini sekarang kami serahkan pula kepada rakyat. Jangan pula dengan 10 ringgit, 20 ringgit, iman goyang. Kalau dibagi 10 ringgit, ambil. Dikasih 50 ringgit, ambil. Dikasih 100 ringgit, ambil. Dikasih 200 ringgit, ambil. Kasih kuat, Tan Sri Mahyudin ada ini. Ambil. Dikasih 200 ringgit, ambil. Supaya dia dengar. Dikasih 500 ringgit, ambil. Dikasih 1.000 ringgit, ambil. Tapi bila berhadapan sama kertas undi, tuan-tuan, tidak ada yang melihat. Bersaksikan Tuhan Yang Maha Esa. Letakkan kepentingan dalam jantung kita. Kepentingan negeri Sabah. Peranan saya hari ini bukan saja untuk diri saya, tetapi untuk anak saya, cucu saya. Letakkan kepentingan Sabah. Undi Pati Warisan Sabah. Boleh atau tidak? Boleh. Boleh atau tidak? Boleh. Jangan pula dikasih 100 ringgit, jangan coba uji saya. Dikasih 300 ringgit, jangan coba uji prinsip saya. Dikasih 500 ringgit, kamu sudah mulai menggoncang iman saya. Dikasih 1.000 ringgit, kau lipat kecil-kecil. Matilah kita. Kalau begitu, tuan-tuan, macam yang saya sebutkan tadi, 1.000 paling lama 1 minggu. Sudah sampai. Betul kan tidak? Sampai lagi. Hari sejak. Kalau begitu 2 minimum. Kalau 1.000 3 hari bahaya itu. Harga barang naik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini bukan benda main-main. Kita telah merasainya 26 tahun. Mereka tabur dan tabur setiap kali pilihan raya dengan duit. Dan kita lalai. Umpama kita diberikan candu. Asal pilihan raya hantam duit, kita pun hoi hidup UMNO. Ada duit. Sampai ada tagline keluar, ada duit, ada undi. Tidak heran kenapa di sebelah ini merasakan, ini orang Sabah jangan bimbang, tabur duit kompong kita dapat. Itu yang kita ini, hasil kita dijadikan tabungan UMNO. Tuan-tuan, cukuplah nenek moyang kita dulu, para pemimpin-pemimpin yang terdahulu. Generasi kita pada hari ini kesedaran sudah ada. Kita sudah telah diberikan pendidikan oleh ibu bapak kita. Kita bukan lagi macam dulu. Hari ini orang Sabah sudah bangun. Sudah sedar. Maka dengan itu, pilihan raya kali ini bukan pentas untuk kita. Siapa bagi banyak, dia dapat undi. Saya bagi tahu terus terang, awal-awal. Kalau itulah penilaian rakyat negeri Sabah, kami angkat tangan awal-awal. Kami tidak ada duit. Biasa ini pun topi tahun lepas, ini tahun waktu pilihan raya lagi. Iya, saya kenal topi dia ini. Kasihan kuning-kuning sudah dia punya putih. Betul. Saya cakap terus terang, ini wallahi saya mau bagi tahu. Kalau mau compete dengan mereka pasal duit, kami tidak mampu. Kami angkat bendera putih. Nama pun bendera sudah putih. Seriously, kami tidak mampu bersaing kalau soal duit. Saya kena cakap ini dengan ikhlas dengan orang Sabah. Kami tidak akan mampu bersaing dengan mereka dalam soal duit sebab kami bukan parti perompak penyamun macam mereka. ...26 tahun tuan-tuan. Bagi yang paci-paci mungkin ingat sejarah ini. Dulu zaman kita kaya, apa yang tidak ada? Susu sekolah pun dibagi. Betul. Buku pun dibagi. Pensel dibagi. Kasut dibagi. Baju dibagi. Tinggal stokin saja. Susu pun ada 5 jenis selain daripada susu ibu. Coklat, saya masih ingat lagi. Susu putih, Strawberry. strawberry, apa lagi? Vanilla. 5 lah. Betul atau tidak, Makcik? Punya kaya kita dulu. Mana sudah itu semua?
kilang kosong tutup. Susu pun tidak ada, tinggal satu susu ibu. Kambing betul. Buku pensel sekarang sudah mau dihidupkan semula. Kamu pun sudah nampak kan ada buku sekolah. Sekarang kita akan coba yang Amat Muhammad sudah beritahu. Kita akan kembalikan. Let's make Sabah great again. Kita akan pulangkan ini semula. Kita akan kayakan Yayasan Sabah. Apabila Yayasan Sabah mempunyai kedudukan keuangan yang cukup, kita akan hidupkan ini semula, insya Allah. Dengan pemberian ini, ianya akan membantu ibu bapak yang ada di bawah untuk menyekolahkan anak-anak mereka. Karena itulah peranan Yayasan Sabah ditemukan. Tuan-tuan pun nampak hari ini Yayasan Sabah sudah mula memberikan beasiswa kepada anak-anak kita. Zaman UMNO, yele. Betul ke tidak? Makcik-makcik pun nampak. Saya bukan cakap bohong. Biar gambar bicara. Jadi maka dengan itulah, jangan nilai kami dalam tempoh 2 tahun. Kami minta kepada rakyat negeri Sabah, benar, kami tidak ada lampu Aladin. Aladin yang kita gosok keluarnya dia punya jin, keluar itu jin, bukan saja minta kasih siap jalan 1 hari. Kadang-kadang kalau orang kampung minta nomor ekor. Kita tidak ada itu lampu. Kita tidak ada lampu itu. Dan realiti dia, bila mereka tanya, warisan 2 tahun pemerintah, ada kamu nampak jalan? Si Bung tanya di Kinabatangan. Dia tanya sama rakyat dia. Nah, bilangnya, warisan pemerintah, ada kamu nampak jalan? Bung, saya mau tanya kau. Kau sudah perintah di Kinabatangan itu 5 penggal, 5 kali 5, 25 tahun. Sabah ini pernah menjadi fixed deposit UMNO. Semenanjung pernah UMNO memerintah bukan begitu kuat. 26 tahun perintah di Sabah. Tidak ada jalan di Kinabatangan. Patutnya kau tanya dirimu. Kami baru 2 tahun. Janganlah tanya kami. Kalau mau compare Apple dengan Apple. Jangan Apple dengan Musangking. Memang size pun tidak sama. Betul gak, Cik? Macam mana nilai sama kami baru 2 tahun? Ditanya sudah kita, mana bangunan pencakar langit kamu buat? Tuan-tuan, setidak-tidaknya dalam tempoh 2 tahun ini ada usaha yang jelas dan nyata daripada kami. Pertama, mengurangkan dan menghapuskan korupsi yang dilakukan oleh pemimpin terdahulu. Bagi tanah suruh lapor SPRM. Nanti yang Amat Muhammad Ketua Menteri pun sudah sebut. Amin Khan saya masih sebut. Saya mau simpan sini. Ada saya tulis. Kalau saya boleh ni. Ambil Datuk Syafiee sebut. Orang kampung minta tapak rumah pun susah mau lulus. Zaman si Musa, Amin Khan 30.000 ekar dikasihnya di Kalabakan. Majid Khan 30.000 ekar di Sipulu. Nasib baik Sarukan belum tersadar. Albert Lim 62.000 hektar. Hampir 300.000 ekar. Orang kampung minta tapak rumah punya susah. Kalau yang Khan buli. Ginjiskan saja tidak. Sebab itu kita ubah dasar. Kita memerintah, kita berhentikan ekspor kayu balak di negeri Sabah ini. Keluar kayu balak kita ini, kita stop. Jangan ekspor lagi ke luar negara. Kenapa kita stop? Ini saya mau bagi tahu sedikit supaya orang Sabah paham. Kita ekspor kayu balak kita ini dulu zaman Musa yang kaya, syarikat-syarikat koloni. Yayasan Sabah untungnya ciput. Bila kita menjadi kerajaan, kita hentikan. Yang Amat Muhammad Ketua Menteri cakap, stop kayu balak Sabah, jangan ekspor. Lepas itu apa kita buat? Kita bagi tahu dengan kilang-kilang yang ada di Sabah. Sumil, kilang papan, kilang kayu, kilang perabot. Strengthen your kilang. Kita akan bagi kamu dengan supply yang cukup. Dan ambil anak-anak Sabah, buat perabot, kilang yang diproses. Dan apabila itu selesai, maka itulah yang akan kita ekspor ke luar negara. Jadi dengan memperkasakan industri hiliran, tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya ulang, dia memerlukan masa untuk dia membesar. Jadi apa berlaku? Baru 2 tahun. Dari Jepun, dari China, Taiwan, Hong Kong datang pergi Sabah.
Dia jumpa dengan Ketua Menteri. Kamu tahu apa dia minta? Dia beritahu Datuk Seri Chief Minister, don't stop your loan. Bagilah dengan kami dulu. Datuk Seri cakap, no. Kau mau yang punya kayu balak? Boleh. Saya boleh garanti supply. Tapi dengan syarat, jangan kau buka kilang di Jepun, buka kilang di Sabah, kita akan garanti you supply. Jadi bila dia buka kilang di Sabah, sekali lagi, siapa yang bekerja di kilang di Sabah ini? Orang Sabah. Jadi itu yang kita usahakan. Ya, Muhammad Ketua Menteri punya pandangan yang jauh. Kita kena berhenti mengekspor orang-orang Sabah ke Semenanjung Malaysia untuk cari kerja. Tapi apa yang kita lakukan? Kita buka industri yang ada di negeri Sabah, perkasakan kilang-kilang, kemudian anak-anak Sabah yang telah kursus puluhan tahun di Semenanjung Malaysia, kerja di kilang, kita panggil mereka balik karena kilang-kilang sudah ada di negeri Sabah. Itu cara dia. Dan dalam masa yang sama, semua konsesi kayu balak, ini saya mau bagi tahu juga dengan orang-orang UMNO ini, saya mau kasih tahu. Kalau kamu nampak kayu balak kita berjalan di atas jalan, saya mau bagi tahu, I can guarantee you itu milik Yayasan Sabah, bukan syarikat kroni. Sebab kenapa? Semua konsesi balak telah diserahkan sepenuhnya dan semuanya kepada Yayasan Sabah. Itu yang Datuk Syafiee cakap. Sejak dia 2 tahun menjadi Ketua Menteri, jangan cerita kayu balak. Congkir gigi 1 batang pun dia tidak ambil untuk dia. Kayu balak Sabah diserahkan semuanya sama Yayasan Sabah. Sebab kita mau yang kaya Yayasan Sabah. Bila Yayasan Sabah ada duit, dia boleh bagi beasiswa. Bila dia boleh bagi beasiswa, anak-anak kita boleh belajar. 5 tahun belajar luar negara, mereka balik. Mereka boleh menjadi pewaris kita yang ada di Sabah ini. Bukan saja dalam sektor awam, tetapi mungkin juga menjadi pemimpin masa depan kita. Demikian juga apabila Yayasan Sabah kaya, itu yang saya sebutkan tadi, bantuan pendidikan, susu, baju, pensel, kasut, dan sebagainya, boleh kita wujudkan semula untuk membantu ibu bapa kita. Jadi tuan-tuan, prosesnya ini bukannya 2 tahun. Bukan 2 tahun. Sebab itulah kalau orang Sabah boleh bersabar dengan UMNO selama 26 tahun, kami mohon, jangan nilai kami dalam tempoh 2 tahun. Tapi insya Allah dengan mandat yang kuat, kami tidak akan mensia-siakan amanah dan kepercayaan yang diberikan oleh tuan-tuan dan puan-puan kepada Kerajaan Parti Warisan Sabah. Jadi tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya tidak ingin berucap panjang, ini baru chapter 1. Sebab kita ini belum lagi penamaan calon. Dalam kempen nanti kita akan datang semula. Dan sekali lagi harapan saya, hari ini kami datang ini, selain daripada ramah mesra, kami ingin ucapkan jutaan terima kasih, khususnya kepada rakyat di Dewan Undangan Negeri Inanam yang telah mengundi PKR dan juga warisan dalam pilihan raya yang lepas, hingga menyebabkan saya, Wabi Azhar, termasuk yang melompat katak itu menang dalam pilihan yang lepas. Tapi insya Allah pilihan raya kali ini kita akan rampas semula Dewan Undangan Negeri Inanam ini untuk memastikan bahwa kita dapat menyumbang kursi bagi membentuk kerajaan di peringkat negeri Sabah. Boleh atau tidak, tuan-tuan? Nah, jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada uncle saya, Uncle Michael ini, dan juga barisan ahli jawatan kuasa dia, si Nurminah, Timbalan Ketua Wanita, si Madnor, mana si Madnor ini tadi? Si Madnor, dan lain-lain yang saya tidak dapat sebut satu persatu. Kepada tuan-tuan dan puan-puan, saya ucap jutaan terima kasih kerana sudi bersama-sama kami pada malam ini meluangkan masa. Ada yang makcik itu saya terima kasih banyak-banyak makcik. Minta maaf kalau kami menyusahkan, tiada niat. Apa yang penting kepada kita hari ini kita berkumpul ini tidak lain tidak bukan untuk memastikan masa depan anak cucu kita dapat kita pastikan berada dalam tangan kita. Itu saja harapan kita. Dan sebelum saya mengundur diri, satu saja saya minta daripada tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali, dalam setiap amalan yang kita lakukan, sama ada yang beragama Islam ataupun yang beragama Kristian ataupun mungkin ada agama-agama yang lain, kami hanya minta agar dalam setiap amal ibadah tuan-tuan dan puan-puan itu doakan agar selain daripada kita dapat mempertahankan negeri ini, teruskan agar insya Allah moga-moga para pemimpin parti warisan ini diberikan rahmat dan kekuatan, keimanan, kesabaran, kecekalan untuk kita berhadapan
dengan dugaan rintangan yang bakal berhadapan dengan kita dalam pilihan raya yang akan datang ini. Yakinlah, insya-Allah dengan kudrat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, insya-Allah semoga Parti Warisan akan terus memerintah negeri Sabah untuk masa depan kita. Dengan itu, saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.